Kalau korang suka pergi camping kan, aku sarankan korang dapatkan satu lampu camping yang cantik macam ni. Korang boleh pilih warna yang korang suka. Ada beberapa warna yang cantik-cantik semuanya. Macam aku punya ni warna hijau, cantik je. Dekat bahagian atas ni dia ada klip yang mana korang boleh gantungkan kat korang punya kemah ke, korang punya bonet kereta ke, ataupun korang punya beg ke. Jadi sangat senang untuk korang bawa. Dekat bahagian tepi ni ada satu lubang type C untuk kita cas, dan dekat bahagian atas ni ada satu button yang korang boleh tekan untuk nyalakan lampu. Okey, lampu dia ada 3 level. Yang pertama lampu biasa macam ni. Yang kedua kalau korang tekan lagi sekali, dia akan jadi lebih cerah lagi. Dan yang ketiga, dia akan malap. Biasa, cerah dan juga malap. Tapi yang menariknya, kalau korang tutup lampu ni, dia akan jadi glow in the dark sekejap sebelum dia mati sepenuhnya. Masa aku buat video ni tengah cerah, so tak nampak sangat lah glow in the dark tu. Oh, satu lagi yang paling menarik adalah kalau korang cabut je dia punya glow in the dark ni, korang boleh pasangkan lampu ni dekat korang punya botol air tau. Cari je mana-mana botol air yang mana dia punya penutup ni macam rendah macam ni. So korang boleh pakaikan, dan korang boleh juga jadikan lampu menggunakan air yang ada kat dalam botol ni. Contohnya macam ni ha. Cantik kan? Ui, mantap lah. Boleh gunakan benda ni, boleh juga kita gunakan botol air. So kalau benda ni tertinggal, tak ada masalah. Korang cari botol air, isikan air sedikit dan jadikan sebagai lampu. Serius cantik. Kalau korang nak pakai, link ada kat bawah. Beli satu, satu tak cukup. Beli banyak-banyak lah. Beli semua warna pun boleh juga sebab harga dia sangat-sangat mampu milik.